Menteri Besar Kedah yang baru, Datuk Seri Ahmad Bashar Mat Hanifah, merupakan ahli politik yang berpengalaman di negeri Kedah serta telah melalui pelbagai era Menteri Besar dalam pembangunan Kedah sejak 1984. Anak jati Alostar itu dilahirkan pada 10 Oktober 1950 di Mukim Langgar. Timbalan kerusi Badan Perhubungan UMNO Kedah itu berjaya mengekalkan kerusi Dewan Undangan Negeri Alor Merah dan Bakar Bata sejak 1999. Beliau memenangi setiap PRU pada 1999, 2004, 2008 dan 2013. Atas kemampuannya, Ketua UMNO bahagian Alostar itu juga turut diberi kepercayaan menggalas tanggungjawab sebagai Perusi Barisan Nasional BN Kedah pada PRU ke-13, di mana BN memenangi semula Kedah daripada Pakatan Pembangkang dengan majoriti mudah. Sejak 1999, Datuk Seri Ahmad Bashar mengekalkan jawatannya sebagai wakil rakyat dengan catatan majoriti undi yang tinggi. Setelah menganggotai pelbagai jawatan politik negeri, Datuk Seri Ahmad Bashar kemudian diberi peluang menduduki kerusi Kabinet Malaysia sebagai Timbalan Menteri Perdagangan Dalam Negeri, Koperasi dan Kepenggunaan pada 2013.